Uy, Dayah buat apa tu? Uy, Liza, tak ada, tengah baca buku ni. Tambah lima sikit, Hasan. Ya, oh, kau baca tentang apa tu? Taklah aku baca tentang kisah-kisah nabi. Eh, kau tahu tak tentang kisah Nabi Musa dalam Al-Quran tu? Eh, adakah? ada ke? Ada. Aku ni ya, ya je. Shi, ah, jumalah. Ya, ada? betul Tidak ada. Kisah Nabi Musa yang tongkat dia jadi ular tu. Ya. Ya ke? Kat mana? Ya, yeah. dalam surah Al-A'raf. Itulah kau tak tahu dan dia berceramah sampai sana sini. Assalamualaikum, bertemu kita kembali pada siri 23 dalam rancangan majalah TV3 mengenai isu Nabi Musa terhadap masyarakat zaman kini. Saya selaku moderator pada hari ini, Siti Nurhan. Hadisah binti Abdul Rahman ingin menemu bual dengan uh, bersama Ustazah Nur Hidayah daripada Universiti Pertahanan Nasional Malaysia. Tanpa membuang masa, soalan pertama saya uh, apakah pandangan Ustazah Hidayah mengenai masyarakat zaman sekarang yang kurang pengetahuan tentang Nabi Musa? Okey uh, bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey jadinya uh, insyaAllah pada hari ini saya akan uh, cuba menjawab soalan pertama yang diajukan oleh di Cik Siti Nur Haliza selaku moderator kita pada hari ini. Eh pada pendapat saya, masyarakat Islam zaman sekarang khususnya generasi muda kini kena ambil tahu dan chatna tentang uh, kisah Nabi Musa ni yang dah dicatatkan dalam Al-Quran. Kenapa boleh tak tahu sedangkan dah lama kewujudan kisah Nabi Musa ni tercatat dalam Al-Quran lagi. Ah uh, sebagaimana yang kita tahu Nabi Musa, kisah Nabi Musa ni sendiri dah tercatat sebanyak 136 kali. Nabi Musa tu telah dipilih oleh Allah sebagai Nabi paling banyak tercatat namanya dalam Al-Quran berbanding Nabi kita sendiri iaitu Nabi Muhammad SAW. Jadi persoalannya kat sini, kenapa Nabi Musa dipilih sebagai Nabi? yang paling banyak namanya aa, ataupun kisahnya dicatat dalam Al-Quran daripada aa, seorang cendekiawan Islam iaitu aa, Dr Nadia Imarah aa, beliau merupakan aa, seorang pensyarah ataupun doktor daripada Universiti Alexandria di Mesir jadinya kata beliau terdapat dua sebab dua sebab kukuh kenapa aa, Nabi Musa ni dipilih oleh Allah untuk tercatat nama sebanyak itu dalam Al-Quran untuk sebab yang pertama untuk menunjukkan hubungan yang erat antara syariat Nabi Musa alaihissalam dan juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana firman Allah surah al-anbiya ayat 48 hingga 50. Okey jadi uh, untuk sebab yang kedua pula ialah kerana uh, doktor ini kata sebabkan uh, Nabi Musa ni mempunyai ataupun mengalami penderitaan dan juga kesengsaraan yang dikatakan hampir mirip ataupun hampir sama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita. Ada sebab-sebab kenapa Nabi Musa ni dipilih. Okay, sebagaimana kita tahu rentetan kisah Nabi Musa ataupun mukjizat-mukjizat yang telah diberikan oleh Allah SWT kepada Nabi Musa AS. Macam mana yang kita dah dengar ataupun dah belajar daripada dulu lagi yang uh, beliau ni uh, pada zaman dulu ada satu waktu tu uh, sehingga orang kafir mengejar Nabi Musa alaihi salam kerana berpaling dengan ajaran yang di, aa, yang di, aa, diberikan kepada orang kafir pada waktu itu tapi mereka berpaling lalu dikejar nabi Musa sehingga terjumpa laut dan akhirnya aa, diberikan oleh Allah mukjizat kepada nabi Musa pada ketika itu boleh membelah laut dengan tongkatnya seperti mana yang telah diceritakan dalam surah ash syuar pula mu'jizat-mu'jizat lain yang dah diceritakan dalam al-Quran mengenai tangan beliau yang boleh memancarkan cahaya dalam surah an-naml, Al surah al-qasas dan juga surah kisah lain pula macam mana uh, paling familiar kita pernah dengar iaitu tongkat Nabi Musa telah bertukar menjadi ular kerana untuk menunjukkan kepada orang kafir pada waktu itu kehebatan ataupun uh, mukjizat uh, uh, kehebatan Allah Subhanahuwataala dalam sekelip mata boleh tukarkan uh, tongkat tu menjadi ular yang sebesar itu uh, dan memakan ular-ular -ula orang kafir ataupun penyihir lain pada waktu tu Terima kasih Ustaz Zahidayah mengenai perkongsian tentang pandangan terhadap masyarakat zaman kini mengenai Nabi Musa. Uh, soalan kedua saya, uh, betul ke Nabi Musa ni adalah salah satu Nabi yang pernah bercakap dengan Allah SWT? Okay, uh, insyaAllah untuk soalan yang kedua ni, Uh, bagi menjawab persoalan uh, yang kedua ni okay, Untuk jawapan tersebut Sebenarnya memang betul Nabi Musa AS ni telah dipilih oleh Allah Sebagai antara Nabi Yang diberi mukjizat untuk uh, Untuk bercakap dengan Allah sendiri Maksudnya bukannya melalui perantaraan lain Seperti uh, Malaikat Jibril ke Ataupun melalui mimpi atau ilham dan sebagainya Tapi boleh bercakap sini dengan Allah uh, Jadi Uh, ini telah dibuktikan lagi dalam surah Al-Qasas ayat 46 dan perkara ni berlaku uh, dialog antara percakapan Nabi Musa AS ni dengan Allah SWT ni telah berlaku di Wadi Sawah iaitu di Lembah Suci yang berada di kanan Jabal At-Tur wa makun tabijani bituri izna daina dan maksudnya dan engkau juga tidak berada dekat Gunung Tursina ketika kami menyeru Nabi Musa dan memberi wahyu kepadanya dahulu. Jadinya bukti kat sini Memang uh, peristiwa tu berlaku uh, per, uh, dialog percakapan antara Nabi Musa sendiri dan juga Allah SWT pada ketika itu okay. sebagaimana yang telah diceritakan dalam Al-Quran Surah An-Nisa ayat 164 Alhamdulillah bin Asyaitan Al-Rajim Wa Rasulullah Qadha Qasasna Huma Alaik Qablu Wa Rasulullah Lam Naqsus Huma Alaik Wa Kallam Allah Musa Taklima Maksudnya dan kami telah mengutuskan beberapa orang Rasul yang telah kami ceritakan kepada dahulu sebelum ini. Dan Rasul yang tidak kami ceritakan hal mereka kepadamu. Dan Allah telah berkata-kata kepada Nabi Musa dengan kata-kata secara langsung yang ini tidak ada perantaraan. Jadi jelas kat sini Allah dah bagi tahu dalam Al-Quran. Memang Allah kata yang uh, Allah ni telah bercakap sini dengan Nabi Musa alaihi salam ni tanpa perantaraan ataupun mana-mana malaikat malaikat jibril ke ataupun secara belakang takbir secara mimpi ke atau diberi ilham ke tak ada memang secara terus menerus antara Allah dan juga Nabi Musa alaihissalam sendiri. Terima kasih Ustazah Hidayah atas perkongsian dan sudi meluangkan masa untuk menjawab persoalan mengenai Nabi Musa. Uh, kita sudah pun sampai ke penghujung perancangan. Akhir kata ibrah yang boleh diambil dalam kisah Nabi Musa adalah antaranya yang pertama, setiap dugaan yang dihadapi datangnya daripada Allah SWT untuk menguji tahap ketabahan keyakinan dan keimanan insan terhadap Allah SWT. Sekian itu sahaja perkongsian mengenai kisah Nabi Musa dalam rancangan Majlis TV3 pada hari ini. God, I need Your peace. I need Your peace. I still believe with hardship comes ease.